Hai, assalamualaikum. So, Fyna nampak tan kan? Okay, tutorial kali ni Fyna buat khas untuk sesiapa yang kulit agak gelap. Dan pula tak ada model yang kulit gelap, jadi Fyna guna foundation yang paling gelap, iaitu Fyna ada foundation ni daripada Estee Lauder Color Spice Sand. Ini paling gelap yang Fyna ada. So this is the look, sesuai untuk pergi dinner, makeup untuk kahwin, sesuai juga, and prom night. So Fyna harap korang suka dengan video kali ni. And any request, any comment, anything yang korang nak tengok Fyna buat, korang just leave a comment kat bawah, Fyna akan buat insyaAllah. So terima kasih sebab sudi menonton video Fyna kali ni. Kita jumpa lagi next video, okay? Bye, assalamualaikum.